Hasil keberkesanan pelaksanaan sistem parol antara kejayaan Malaysia mencatat kadar jenayah berulang terendah berbanding negara ASEAN lain. Menurut Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, kejayaan memulihkan banduan tanpa mengulangi semula perbuatan jenayah selepas dibebaskan dari penjara mendapat pengiktirafan antarabangsa. Hanya 0.4% daripada 17,500 banduan yang dibebaskan secara parol sejak 2008 terlibat dengan pengulangan jenayah di seluruh negara. Hasil daripada program itu, kita dapati pencapaian perlakuan jenayah berulang itu juga menurun. Yang saya panggil tadi dalam bahasa Inggerisnya recidivism. Dan ianya berada di tahap 0.6%. Yang 0.4% tadi CRP, role 0.6%, but overall achievement of recidivism reduction 7.6%. Beliau menyatakannya selepas mengadakan lawatan kerja ke Ibu Pejabat Polis Kontingen IPK Melaka di Bukit Beruang. Hadir sama Ketua Menteri Datuk Seri Idris Harun dan Ketua Polis Negeri Datuk Abdul Jalil Hassan. Dalam pada itu, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid berkata program Skim Rondaan Sukarela SRS dilihat mampu memantau perlakuan jenayah di Malaysia. Justru peruntukan RM100,000 diberikan kepada SRS Melaka untuk allowance ahli-ahlinya. Yeah.